Selamat sejahtera kepada Miss FOMO. Hari ini grup kami akan membentangkan subjek Hayatan Etika dan Peradaban. Ini adalah ahli kumpulan kami iaitu Divya, Irina, Justin, Nurul Alia dan juga ahli steli saya, Sarah Sofia. Grup kami akan membentangkan tajuk Isu Pemberagangan Manusia di Malaysia. Ini adalah isi kandungan. Antara isi kandungannya ialah 1.0 Pengenalan Isu 2.0 objektif dan permasalahan kajian, 3.0 perbincangan isu, 4.0 hasil pembelajaran, 5.0 pandangan terhadap pemandangan manusia, 6.0 kesimpulan dan akhir sekali 7.0 rujukan. Untuk 1.0 iaitu pengenalan isu, perdagangan manusia di Malaysia melibatkan eksploitasi buruh dan seksual. Walaupun ada undang-undang, cabarannya masih wujud. Kajian ini meneroka punca impak dan peranan kerajaan, NGO serta organisasi antarabangsa dalam menanganinya. 2.0 objektif. Objektif yang pertama, mengetahui punca-punca yang menyumbang kepada peningkatan perdagangan manusia di Malaysia. Objektif yang kedua pula, mengenal pasti kesan-kesan perdagangan manusia terhadap sosial, moral dan kestabilan negara di Malaysia. Objektif yang terakhir iaitu objektif ketiga, mencadangkan langkah-langkah proaktif Malaysia dalam menangani isu perdagangan manusia dengan lebih berkesan. Untuk permasalahan kajian di Malaysia, jumlah kes pemerdagangan manusia mencatatkan angka yang membimbangkan dengan 289 kes direkodkan antara 2022 dan 2024. Pada masa itu, 526 orang ditahan dan 992 orang diselamatkan. Ini menunjukkan betapa seriusnya isu perdagangan manusia yang melibatkan eksplo eksploitasi tenaga kerja, pelacuran paksa dan penyeludupan migran. Kajian ini akan memberi fokus kepada pelbagai faktor yang menyumbang kepada peningkatan kes pemandangan manusia di Malaysia termasuk kemiskinan, ketidakstabilan politik serta kelemahan dalam penguatkuasa undang-undang. Selain itu, kajian ini juga akan menilai sejauh mana langkah-langkah yang telah diambil oleh kerajaan dan agensi berkaitan dalam mengurangkan kejadian pemandangan manusia serta mengenal pasti kekurangan yang perlu diperbaiki untuk menangani isu jenayah ini dengan lebih berkesan. Salam sejahtera Cikgu, nama saya Irina Syahira dan saya akan terangkan objektif-objektif kajian ini dengan lebih lanjut. Objektif pertama iaitu punca-punca yang menyumbang kepada peningkatan perdagangan manusia di Malaysia. Akhir-akhir ini, wanita dan kanak-kanak terus menjadi golongan yang paling rentang dalam perdagangan global. Terutamanya untuk tujuan eksploitasi seksual. Dalam hal ini, menurut Osman Ilham Hussein dan Muhammad Hedwar 2023, Malaysia menjadi negara asal, transit dan destinasi utama sindiket kerana kedudukan strategik dan peluang ekonominya. Faktor seperti kemiskinan, ketidakstabilan politik dan juga pemindahan paksa menyebabkan ramai berhijrah ke Malaysia. Namun situasi ini sering dimanipulasi sindiket untuk tujuan eksploitasi. Menurut Osman Ilham Hussein dan Muhammad Head 2023, punca kedua yang menyumbang kepada peningkatan perdagangan manusia di Malaysia adalah kedudukan negara yang strategik di Asia Tenggara menarik pekerja asing dan penyeludup. Selain itu, kelemahan dalam penguatkuasaan undang-undang serta amalan rasuah dalam kalangan pihak berkuasa turut memburukkan keadaan, menjadikan usaha membanteras jenayah ini semakin sukar. Di samping itu, menurut Malaysia Now 2022, Sindiket pemberdagangan manusia sering mengambil kesempatan terhadap migrasi tanpa kawalan, terutamanya dalam kalangan wanita dan kanak-kanak dengan memaksa mereka bekerja dalam keadaan yang tidak berperikemanusiaan. Seterusnya, untuk objektif kedua ialah kesan-kesan perdagangan manusia terhadap sosial, moral dan kestabilan negara Malaysia. Pemerdagangan manusia dan pelanggaran hak asasi yang menyertainya membawa kesan yang amat serius kepada mangsa. Jenayah ini bukan sahaja dapat memberi impak besar kepada individu yang terlibat tetapi juga menggugat kestabilan sosial, moral dan keselamatan negara secara menyeluruh. Pertama sekali, pemerdagangan manusia memberikan kesan yang mendalam khususnya kepada mangsa yang sering terpisah daripada so sistem sokongan mereka. Menurut Khan Kamaluddin et al. 2022, Stigma sosial yang kuat menyebabkan bangsa sering dipandang serong dan disalah anggap oleh masyarakat menjadikan mereka semakin rasa tersisih. Selain itu, menurut Ottoman Dolhan dan Nazri pada tahun 2024, pemerdagangan manusia turut memperkukuhkan kitaran kemiskinan dan ketidakstabilan ekonomi, di mana mangsa menghadapi kesukaran mendapatkan pekerjaan pada masa hadapan akibat kesan fizikal dan psikologi yang berpanjangan. Di samping itu, menurut Khan Kamaluddin et al. 2022, pemberdagangan manusia memberikan impak yang luas terhadap kestabilan negara dengan menguras sumber ekonomi, mengurangkan produktiviti serta menjejaskan reputasi Malaysia di peringkat antarabangsa. Hal ini dapat dilihat melalui peningkatan kes buruh paksa yang memberi kesan negatif terhadap imej negara Terutamanya dalam sektor perladangan dan pembuatan yang sering dikaitkan dengan eksploitasi pekerja asing Akhir sekali, objektif yang ketiga iaitu langkah-langkah proaktif Malaysia dalam menangani isu perdagangan manusia dengan lebih berkesan Langkah-langkah proaktif Malaysia dalam menangani isu perdagangan manusia melibatkan pelbagai inisiatif yang telah disusun secara sistematik untuk menangani jenayah ini dengan lebih berkesan Menurut Osman Ilham Hussein dan Muhammad Head 2023, antara tindakan yang paling signifikan yang diambil oleh kerajaan Malaysia ialah penggubalan serta perwataan Akta Anti Pemerdagangan Orang 2007 iaitu dalam Akta 670 yang diluluskan pada 24 April 2007 dan dikuatkuasakan pada 28 Februari 2008. Akta ini diwujudkan sebagai dasar kebangsaan bagi menangani jenayah perdagangan manusia serta memenuhi keperluan protokol pemerdagangan orang CIP protokol. Dari segi perlindungan bangsa, Kerajaan Malaysia telah menubuhkan 8 pusat perlindungan kerajaan serta 2 pusat perlindungan NGO bagi menempatkan mangsa pemerdagangan manusia. Pusat-pusat perlindungan ini terdiri daripada satu pusat untuk lelaki, lima pusat untuk wanita serta dua pusat untuk kanak-kanak. Pusat perlindungan yang dikendalikan oleh NGO ialah Good Shepherd Berhad dan Tenaga Wanita. Manakala tujuh rumah perlindungan RP di bawah Jabatan Pembangunan Wanita JPW turut berfungsi melindungi mangsa pemerdagangan manusia Dari segi kesedaran awam dan aduan, kerajaan telah menyelaraskan pelbagai usaha dalam menyebarkan maklumat mengenai isu ini melalui pelbagai saluran seperti televisyen, radio dan media sosial bagi mendidik masyarakat tentang bahaya pemerdagangan manusia serta penyeludupan migran. Itu sahaja dari saya dan sekarang ini saya akan serahkan kepada Divya untuk terangkan perbincangan dan puraian isu dengan lebih lanjut. Terima kasih Dina. Selamat sejahtera Mi semua. Saya Divya akan menghuraikan kes-kes pemerdagangan manusia di Malaysia dan juga antarabangsa. Pada era ini, kita tidak boleh menafikan bahawa kes-kes isu-isu pemberdagangan manusia semakin meningkat di Malaysia. Terdapat banyak kes yang mendapat perhatian dalam karangan masyarakat di mana mangsa telah melalui banyak keseksaan sebelum diselamatkan oleh pihak berkuasa. Salah satu kes yang berlaku baru-baru ini di Malaysia Uh, ialah di mana 73 orang telah diselamatkan oleh pihak berkuasa daripada Pemerdagangan Manusia pada Jun 2024. Mangsa-mangsa tersebut diselamatkan dalam suatu operasi yang besar yang dikendalikan di seluruh negara. Uh, operasi ini dikenali sebagai Ops Merah Pintas. Mangsa yang diselamatkan termasuk 25 lelaki, 26 perempuan dan juga 22 kanak-kanak. Mereka telah menjadi mangsa kepada pemerdagangan manusia untuk pelbagai sebab seperti buruh paksa, sindiket pengemis dan eksploitasi seksual. Mangsa-mangsa tersebut bukan sahaja uh, datang dari Malaysia tetapi berasal dari pelbagai negara seperti Bangladesh, Myanmar, China dan Indonesia. Operasi besar-besaran ini menyebabkan pihak berkuasa menahan sebanyak 113 individu yang dipercayai terlibat dalam kes ini. Kes-kes pemerdagangan manusia juga dipandang serius oleh negara luar seperti China. Terdapat satu kes yang menarik perhatian dunia di China. Seorang wanita bernama Yu Huaying dijatuhi hukuman mati kerana melibatkan diri dalam aktiviti pemerdagangan manusia. Dia menculik 17 kanak-kanak antara tahun 1993 hingga tahun 2003. Walaupun penculikan itu berlaku beberapa tahun yang lalu, perbicaraan semula diadakan pada tahun 2022 apabila seorang mangsa bernama Che Yang Ni Hua mendedahkan jenayahnya kepada pihak berkuasa. Walaupun biasanya individu yang memperdagangkan manusia terhadap hukuman penjara 5 hingga 10 tahun di China, kes ini menjadi pengecualian kepada undang-undang. Malah, pihak kerajaan negara China memutuskan untuk memberi hukuman mati kepada wanita tersebut. Selain itu, harta peribadi Yu juga turut dirampas oleh pihak berkuasa. Perbuatannya menyebabkan sebanyak 12 warga merana akibat kehilangan anak-anak mereka. Dan terdapat juga individu yang meninggal dunia akibat kemurungan kerana kehilangan anak mereka. Satu lagi perkara yang menyedihkan hati ialah Anas sendiri Yu Hua Ying telah menjadi mangsa pertamanya pemerdagangan manusia. Di negara China melaporkan bahawa Yu Hua Ying telah memperdagangkan anak kandungnya untuk harga 5,000 yuan iaitu 927 dolar. Selepas perbicaraan semula, pada tahun 2023, Yu menerima hukuman mati. Itu sahaja daripada saya. pasti akan menghuraikan lebih lanjut. Terima kasih Divya. Salam sejahtera kepada Miss Umu Hari ini saya akan membincangkan hasil pembelajaran dan cadangan penyelesaian untuk menangani isu pemerdagangan manusia di Malaysia Salah satu cara paling berkesan untuk Malaysia menangani isu pemerdagangan manusia adalah dengan memperkukuh kerjasama antara bangsa dan meningkatkan perlindungan terhadap bangsa Pemerdagangan manusia bukan isu tempatan semata-mata Ia merupakan jenayah global mangsa sering dipindahkan merentasi sempadan sebab itulah kerjasama dengan negara lain sangat penting. Sebagai contoh, terdapat satu kes di mana mangsa telah diperdagangkan ke Thailand, kemudian diselamatkan di TIP dan dihantar pulang ke Malaysia melalui mekanisme rujukan kebangsaan. Ini membuktikan bahawa kerjasama antara bangsa bukan sekadar membantu, malah ia satu keperluan. Namun, Menyelamatkan mangsa hanyalah permulaan. Apa yang berlaku selepas itu sama pentingnya. Mangsa memerlukan tempat perlindungan yang selamat, bantuan undang-undang, rawatan perubatan dan psikologi, serta khidmat penterjemah. Tanpa sokongan ini, ramai mangsa akan terus mengalami trauma dan mungkin takut untuk bekerjasama dengan pihak berkuasa. Satu kajian mengenai wanita Indonesia yang menjadi mangsa pemerdagangan di Malaysia menunjukkan ramai daripada mereka terus mengalami trauma kerana kekurangan program pemulihan yang berkesan. Jika kita dapat menyediakan sokongan yang sebenar, mangsa akan rasa lebih selamat dan lebih bersedia membantu siasatan sekaligus membawa menenaya ke muka pengadilan. Malaysia sememangnya mempunyai undang-undang seperti Akta Atipsum yang memberi kuasa kepada pihak berkuasa untuk menangkap pemerdagang dan menyelamatkan mangsa. Namun, kita mesti ingat, melindungi mangsa sama penting dengan menangkap penjenayah. NGO seperti Suhakam, NCWO dan SAMSA juga memainkan peranan penting. Mereka menyediakan kaunseling, tempat perlindungan dan menjalankan program kesedaran melalui kerjasama yang lebih kukuh antara kerajaan dan NGO kita boleh memastikan sokongan ini berterusan walaupun selepas perhatian media beralih Poin kedua ialah memperketat kawalan sempadan Penjelasan penting dan seterusnya ialah memperketat kawalan sempadan kerana sempadan sering digunakan oleh memperdagang untuk membawa masuk atau menyeludup keluar mangsa satu kes baru-baru ini pada Januari 2025 menunjukkan perkara ini dengan jelas. Pihak berkuasa Malaysia berjaya menahan sebuah yang membawa lebih 200 orang tanpa dokumen dari Myanmar ke Langkawi. Kes ini mendorong peningkatan rundaan dan kerjasama dengan pegawai sempadan Thailand. Ia membuktikan bagaimana pemerdagang mengambil kesempatan ke atas kelemahan kawalan sempadan. Agensi Kawalan Sempadan Malaysia, Aksim, yang merangkumi polis, immigration dan custom sudah menjalankan tugas untuk mengawal kemasukan secara haram. Namun, kita boleh mempertingkatkan lagi dengan pelaburan dalam teknologi seperti drone, imbasan biometrik dan sistem kawalan sempadan automatik. Teknologi ini boleh membantu kita memantau kawasan berisiko tinggi dengan lebih berkesan. Selain itu, kita juga perlu menangani isu rasuah dan menutup ruang yang digunakan oleh pemerdagang untuk mengelak daripada dikesan. Pemerdagangan manusia selalunya bijak dan tersusun susun. Jadi kita mesti sentiasa berada satu langkah di hadapan. Akhir sekali, kerjasama serantau juga penting. Dengan bekerjasama rapat bersama negara-negara ASEAN, Malaysia boleh berkongsi maklumat risikan, menjalankan operasi bersama dan membina respon serantau yang lebih mantap terhadap jenayah pemerdagangan manusia. Seterusnya, Alia akan sambung bahagian 5.0. Terima kasih Justin. Salam sejahtera puan. Jadi pada slide ini saya akan memberi pandangan terhadap perdagangan manusia. Perdagangan manusia merupakan satu jenayah yang sangat serius dan ia berlaku bukan sahaja dalam negara kita, malah di seluruh dunia. Isu ini telah memberi kesan besar terhadap imej dan reputasi sesebuah negara, terutamanya apabila kerajaan gagal mengawal atau menangani jenayah ini dengan berkesan. Antara golongan yang sering menjadi sasaran sedikit pemedagangan manusia ialah mereka yang miskin dan kurang ilmu pengetahuan. Keadaan hidup yang mendesak membuatkan mereka mudah terperaya menjadikan mereka mangsa yang paling mudah terperangkap dalam jerat penipuan dan eksploitasi. Sebagai masyarakat, kita tidak boleh bersikap sambil lewa atau beranggapan bahawa isu ini tidak berkait dengan diri kita. Hakikatnya, jenayah ini boleh berlaku pada bila-bila masa dan di mana sahaja tanpa mengira tempat atau latar belakang. Oleh itu, kerjasama antara kerajaan dan masyarakat amat penting untuk membanteras jenayah ini. Jika semua pihak berganding bahu dan memainkan peranan masing-masing, saya percaya kita mampu mewujudkan dunia yang lebih selamat dan adil untuk semua, terutamanya untuk golongan yang terpinggir dan mudah teraniaya. Kesimpulannya, Pemedangan manusia merupakan satu jenayah berat yang memberi kesan mendalam kepada mangsa dan juga kepada masyarakat secara keseluruhan. Walaupun Malaysia telah mengubah sebagai pelbagai undang-undang dan menjalankan usaha penguatkuasaan yang berterusan, isu ini masih belum dapat dibantara sepenuhnya. Ini kerana terdapat pelbagai cabaran terutamanya faktor-faktor seperti kemiskinan, kekurangan pendidikan dan pengaruh sindiket jenayah antarabangsa yang licik dan tersusun. Oleh itu, Usaha menangani isu ini tidak boleh diletakkan di bahu pihak berkuasa semata-mata. Kerjasama semua pihak amat penting termasuklah kerajaan, pertubuhan bukan kerajaan, masyarakat antarabangsa dan rakyat biasa seperti kita semua. Pendidikan dan kesedaran masyarakat juga perlu dipertingkatkan. Undang-undang perlu terus diperketatkan dan mangsa perlu diberi perlindungan serta sokongan psikologi dan sosial yang mencukupi. Harapannya Suatu hari nanti kita akan hidup dalam sebuah negara yang bebas daripada jenayah pemerdagangan manusia. Sebuah negara yang menghormati hak asasi manusia dan menjaga kebajikan semua golongan tanpa mengira status atau latar belakang. Selagi kita ada rasa kemanusiaan dan kesedaran, saya percaya kita mampu mewujudkan dunia yang lebih adil, sama dan berperi kemanusiaan untuk semua. Itu sahaja daripada saya. Ini adalah rujukan kami seterusnya. Ini juga merupakan rujukan kami. Terima kasih. Ini sahaja pembentangan dari kumpulan kami.